buang ah. Thank you. Okay, penonton-penonton ah. Tak ni ya. Hari Jumaat. Mengamuk, awal-awal dah mengamuk. 3-0 dah. 3-0 dah leading. Ini penonton-penonton di kawasan belakang gol. Alang kok gol eh. So. Oh,
habis. Sebab mendahului 3-0 dan pasukan Pahang tu lah. Ini masa second half ya, break second half, rehat. Habis masa first half. Penonton-penonton membeli sini, ada gerai-gerai di belakang ni. Masa rehat sekarang, kedudukan Sarawak 3-0. 3-0. Sebab sudah mendahului ya. Sarawak. Bah, abang doa yang debit. Jangan kecewa Pahang. Tadi mana Pahang? Tidak apa. Kau berani. Yang putih itu ialah Pahang. Thank you.
pemain Sarawak, guys. Terima kasih Sarawak. Pemain Sarawak. Walaupun tak masuk peringkat seterusnya, mereka menunjukkan semangat.